Pihak polis mengesahkan telah membuka satu kertas siasatan berhubung kejadian tular pergaduhan di tepi jalan dekat persiaran Tropicana Petaling Jaya baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Komisioner Syahrul Nizam Jaafar berkata, laporan mengenai kejadian diterima sekitar jam 6 petang pada 10 September lalu. Beliau berkata pengadu mendakwa seorang individu warga asing dalam keadaan mabuk telah memukul dan merosakkan motosikal pengadu yang berada di tepi jalan. Bahagian siasatan jenayah telah membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 323/427 Kanun Keseksaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian diminta menghubungi mana-mana bala polis berhampiran. Oi, oi, I got video, oi!